A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zayyinna bi zinatil Qur'an wa akrimna bi karamatil Qur'an wa albisna bi khil'atil Qur'an wa ankhinnal jannata bi syafa'atil Qur'an wa syarrifna bi syarafatil Qur'an. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Moga-moga anda semua berada dalam keadaan sihat dan dalam jagaan Allah Subhanahu wa taala hendaknya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak yang di luar sana, alhamdulillah kita dapat sama-sama lagi bersama pada petang ini dalam rancangan Al-Furqan. Dan pada petang ini kita akan fokuskan dan kita akan ulang balik ya lagu-lagu yang kita buat pada 2 minggu yang lepas, iaitu Taranum Bayati dan juga Taranum Nahwan. Dan surah yang sama juga, surah Al-Mutaffifin, ya. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah Subhanahu wa taala, harap-harap bersama dengan tuan-tuan ada mushaf ya yang dapat akan kita sama-sama apa nama baca pada petang ini insya-Allah. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kami pada petang ini bukan berada di rumah ya. Berada di luar. Di kawasan Melaka juga, di luar. Okey, jadi jadi apa nama tempat ni kita orang kata apa, on the spot lah. Mana sempat kita mengaji, kita ngaji je. Susun kerusi pun apa yang sempat lah, ya. Okey. Jadi kalau ada yang tak berapa berkenan, ya, tak berapa nak sesuai dilihat tu, minta maaf banyak-banyak lah ya. Sebab setting pun setting sendiri saja, yang mana boleh je, asal boleh mengaji je orang kata. Jadi mujurlah tempat ni pun bersih elok. Alhamdulillah kita dapat bersama-sama juga pada petang ni. Okey, pada tuan-tuan dan puan-puan yang masih lagi memandu, harap hati-hati di jalan raya. Okey, kita terus kepada nasyid pembukaan kita ya. كلام قديم لا يمل سماعه تنزع عن قول وفعل ونية كلام قديم عن قول وفعل ونياتي به أشتفي من كل داء سهل علي حفظه ثم درسه بجاه النبي والآل
قديم لا يمل سماعه تنزه عن قول وفعل Okey, alhamdulillah, terima kasih kepada yang sedang online bersama dengan kami pada petang ni ya. Okey, khaulah, siapa lagi? Nurul Izzah, Cik Su, Azmi Sidi, Zahara, Suryati Alimuddin, Iza Nurin, Hamimah Alang Ahmad, Muhammad Nazif, Norma Idris, Ruby Hamid, Cik Suryana, Umi Gani, Cikgu Azmidi dan terima kasih semua. Saya tak sempat nak sebut banyak-banyak. Jadi jangan lupa like dan juga share ya. Like dan juga share rancangan kita. Moga-moga pada petang ini ramai yang tengok rancangan kita pada petang ini. Dan juga terima kasih juga kepada pihak Siakap Keli TV yang sudi memberi platform page Siakap Keli TV pada petang ini untuk kita sama-sama meluaskan lagi ilmu Al-Quran kita, terutama sekali ilmu berkenaan dengan ilmu Tarannum. Dan juga terima kasih juga kepada Realme TV. Realme TV pula, Realme 5. Handphone Realme 5 yang telah memberi kuasa pada petang ini, yang mana Realme 5 ini banyak kelebihannya, iaitu di sudut baterinya sangat tahan lama ya. Okey. Masih ada lagi ni yang belum lagi share. Okey. Habibah Ahmad, apa ya? Khairul Ong, Nafisah Ahmad, Hamid Ibrahim. Okey, Nazlin, terima kasih. Okey. Petang ini kita akan ulang kaji balik surah Al-Mutaffifin ya, surah Al-Mutaffifin ayat yang pertama dengan Tarannum Bayati dan juga Tarannum Nahwan. Okey. Okey, Noliza Rahman, alhamdulillah, tapi saya perasan setiap kali bersiaran anak lelaki dewasanya kelihatan agak segan. Mungkin berhadapan dengan kamera. Selalu mengelak memandang kamera. Mungkin juga faktor dah dewasa. Tak apalah, tapi yang penting kita dengar dulu dia baca macam mana. Soal malu, soal apa, kita tengoklah, ya. Yeah. Okey. Surah Ahmad, fokus. Bayati ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Okey, bila Tarannum Bayati ni bermula dengan key ataupun tone suara yang paling rendah sekali ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Cuba 1 2 mula. بسم الله الرحمن الرحيم Okey, yang di rumah mungkin tak berapa kedengaran ya. Maklumlah bila Tarannum Bayati ni memang kena paling rendah. Key suara kita kena paling rendah. Sebab apa? Sebab nanti kita nak bawa lagu kedua ataupun peringkat yang paling tinggi, takut terlalu tinggi, jadi maka suara akan jadi pecah, suara akan jadi sempit dan apa nama, tidak berkualiti ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون Okey, kita tak sambung.
ويل للمطففين. Okay, lagi. Satu, dua, mula. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. وإذا كانوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون. Sekali lagi semua. Satu, dua, mula. La yazunnu. La yazun. Satu, dua, mula. La yazunnu. Ulaika annahum mab'usun. Liyawmin azim. يوم يقوم الناس لرب العالمين. Satu, dua, mula. يوم يقوم الناس لرب العالمين. Cuba bang. يوم يقوم الناس لرب العالمين. Satu, dua, mula. يوم يقوم الناس لرب العالمين. Amat cuba. يوم يقوم الناس لرب العالمين. Sekali lagi mak, tak kena lah. يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Allah, cuba. Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Kalla inna kitab al-fujjar lafi sijjin. Satu, dua, mula. Kalla kalla inna kitab al-fujjar lafi sijjin. Allah. Okey, Ahmad. Kalla وَمَا أَدْرَاكَ مَا سِجِّينٌ وَمَا أَدْرَاكَ. Sekali lagi, satu, dua, mula. Cuba. Satu, dua, mula. Wa ma adraka ma sijjinun kitabun mawqum. Cuba bangga. Wa ma وَمَا أَدْرَاكَ مَا سِجِّينٌ كِتَابٌ مَرْقُومٌ. Okay, Ahmad. وَمَا Sambung. Ya, sambung. Wa ma
وما أدرى sekali. Satu, dua, mula. Wama adraka ma sijjilu kitabun marqum. Okey, ibu cuba. Wama semua sekali. Satu, dua, mula. Wama adraka ma sijjilu kitabun marqum. Okey, tuan-tuan dan puan di rumah, sama-sama sama-sama dengan kami. Kalau kami turun, turunlah. Ya, kalau kami naik, naiklah. Ya. Jadi suara tu ikutlah. Saya nak apa nama nak latih tubi sama-sama ni susah. Okey, jadi kami bagi contoh dulu tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak di rumah pakat-pakat ikut ya, sama ada ada dalam kereta, ada dalam rumah, ada di kedai makan ke mana-mana ke, yang boleh follow follow ya. Okey, yang tak boleh follow share dulu, kemudian nanti balik rumah boleh tengok ya. Okey. Okay, terus pada nahwan. Wailu yawma idzin lil mukadzibin. Cuba. Wailu yawma idzin lil mukadzibin. Okay, ada permintaan ni. Yang perempuan seorang lagi tu tak baca okay, ni dia nak baca ni. Nahwan. Wailu yau. Arifah. Cuma tu. Wailu. Macam ni dia punya.
ويل يومئذ للمكذبين. الله. Siapa yang tanya? Cik. Apa ni? Jap. Titisan mahabbah. Ni dah baca dah ni. Titisan mahabbah ya. Dia dah baca dah. Okey, semua sekali. Wailu. Satu, dua, mula. Wailu yawma'idhin lilmukadzibin. Ahmad, cuba. Wailu Kak Long. Wailui. Wailui yawma'idhin lilmukadzibin. Alladhina yukadzibuna biyawmiddin. Okay, satu, dua, mula. Alladhina yukadzibuna biyawmiddin. Wama yukadzibu bihi illa kullu mu'tadin asim. Satu, dua, mula. Wala yukadzibu bihi illa kullu mu'tadin asim. Okey, lagi. Satu, dua, mula. Wala yukadzibu bihi. Okey, ada tanya ni, mana seorang lagi ustaz daripada Wan Malik, Datuk Wan Malik. Seorang lagi ada kelas berenang, Abror. Abror dia ada kelas berenang hari ni, jadi tak dapat ambil dia kat asrama ya. InsyaAllah akan datang, ada rezeki, kita akan dapat bersama-sama dengan Abror ya. Okey, taranum apa ni? Muhammad Afi Osman, taranum Nahwan ya, taranum Nahwan. إِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا قَالَ أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ. Cuba. Tak apa, bukan tanding pun. Satu, dua, mula. إِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ kita sambung Wailu yawma'idhin lilmukadzibin alladhina yukadzibuna biyawmiddin. Okey, Nahwan, satu, dua, mula. Wailu yawma'idhin yukadzibuna biyawmiddin. Okey, ulang lagi. Ambil nafas. Wailu yawma'idhin lilmukadzibin alladhina yukadzibuna.
cuba. Wailun yawma'idhin lil mukadzibin alladhina yukadzibuna biyawmiddin. Okay, kalau Ahmad cuba. Wailui. Wailui yawma idzil. Apa pasal ni? Fokus Ahmad. Wailui. Wailui. Fokus. Wailui. Wailui yawma idzin lil mukadzibin alladzina yukadzibuna biyawmiddin. Okey, semua sekali. Satu, dua, mula. ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين. Okay, lagi. Satu, dua, mula. ويل وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. Ulang balik. Wailu yawma idzil lil mukadzibin alladzina yukadzibuna biyawmiddin. Okay, satu, dua, mula. Wailu yawma idzil. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. Satu, dua, mula. Wow.
ma yukallimu bihi illa kullu mu'tadin athim. Okey sekali, hari ni tak semangatlah. Kenapa ni? Tak semangat semua. Okey, satu, dua, mula. Wa ma yukadzibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Lagi, satu, dua, mula. Bangang mana? Tidur kan? Wama, satu, dua, mula. Wama yukadzibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Okey, bangang cuba. Wama yukadzibu bihi illa kullu mu'tadin asim. Okey, tolong. Wama yukadzibu bihi terus. Iza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awalin. Satu, dua, mula. Iza tutla satu, dua, mula. Ila tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Okey, kita ubah hujung ni eh. Iza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Satu, dua, mula. Iza tutla alaihi ada orang tanya lah. Maaf adik sebelah bangang tu tak baca pun. Saya dah baca. Ini dah dengar sekali. Cuba bang. Cuba. Cuba Ifa. Iza tutla. Tak apa ayah tolong. Iza tutla alai ayatuna qala asati. Iza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Kalla bal rana kalla bal.
saktah eh. Kalla bal. Satu, dua, mula. Kalla bal. كلا بل كلا بل رانا على قلوبهم ما كانوا يكسبون. جمع ساتو جمع لا semua. Satu, dua. Cuba semua. Cuba semua. Cuma. Dua, mula. Kel. Satu, dua, mula. Kel. Tajam, tak berapa lepas lagi. Lontarkan lagi. Kelabal. Kelabal. Jangan tutup mulut, jangan tutup mulut. كلا بل كلا بل رانا على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Tak apa jadi mak yang ujung tu, yang atas tu. بل رانا على قلوب آه ينظر آه يبو ستين باي كلا بل سيبون.
Cuba ibu. Semua sekali. Satu, dua, mula. Kalla bal rana ala qulubin la kanu yaksibun. Amat cuba. Rifah, ada orang tanya tu. Rifah pula. Kalla bal rana ala qulubin ma kanu yaksibun. Allah. Ibu kalah. Ibu kalah. Okey, semua sekali. Satu, Arifah cuba semua sekali. Satu, dua, mula. Kalla bal rana ala qulubin ma kanu yaksibun. Okey, cuba Ifah. Kalla bal Kalla bal rana ala qulubin ma kanu yaksibun. Abang tu macam malas je. Tunjuk rajin sikit abang lah. Tu tak percaya tu waktu tu. Rahman Man, yang abang macam malas je. Tunjuk sikit rajin. Kalla bal. Tunjuk je. Kalla bal rana ala qulubin ma kanu. Malas pun, malas nak tunjuk je. Okey, semua sekali. Lepas tu kita tutup sikit. Tutup sikit pula. Kan? Satu, dua, mula. Kalla bal rana seterusnya. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Okey, satu, dua, mula. Kalla كَلَّا إِنَّهُمْ عَن رَّبِّهِمْ يَوْمَئِذٍ لَّمَحْجُوبُونَ.
ربهم يومئذ لمحجوبون. Satu, dua, mula. Satu, dua, mula. Summa innahum lasalul jahim. Okey, kita ulang sikit Nahwan. Wailun. Satu, dua, mula. Wailun. وَمَا يُكَنْ Satu, dua, mula. وَمَا يُكَذِّبُ بِهِ إِلَّا كُلُّ مُعْتَدٍ أَثِيمٍ. Ulang lagi. Satu, dua, mula. وَمَا يُكَذِّبُ بِهِ tutla. Satu, dua, mula. Iza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Okay. Naik ke atas. Iza tutla. Kita ambil yang atas. Mahatah atas. Satu, dua, mula. Iza tutla alai ayatuna qala asatirul awwalin. Kalla bal. Satu, dua, mula. Sekali lagi. Thumma innahum lasalul jahim. Sadaqallahul azim. Okey, alhamdulillah selesai. Surah Al-Mutaffifin bermula daripada ayat 1 sampai 16.
1 sampai 16. Ha, boleh tulis kat situ surah Al-Mutaffifin ayat 1 sampai 16 taranum Bayati dan juga taranum Nahwan. Okey, jadi kami rasa setakat ni dulu rancangan kami pada petang ini. Banyak lagi nak kena buat ni. Jadi insyaAllah ya, minggu depan kita akan bersama lagi. Tunggulah ya. Jangan lupa follow page Siakat Keli TV dan juga FB saya sendiri Azra'i Abdul Haq. Boleh follow. InsyaAllah kita akan update di situ lah ya, bila kita akan buat live pada minggu depan. Okey, jadi kita cuba tutup pada petang ini dengan nasyid kita. Allahumma rahamna bil Quran waj'alhu lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal 'alamin. Okey, jangan lupa share dan juga like dan juga share banyak-banyak. Okey, jadi yang mana baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana kurang lemah itu daripada kami sendiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.